Dropping a pin, southeast, 100 meters. Tuh, Titan, Titan. Ya, aku nak settlekan Titan ni, nak settlekan tak payah lah. Eh, dah, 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 dah. Pergi, pergi bunker, pergi bunker, pergi bunker. Bro, there's a Titan behind you, okay? G3, ada Titan dekat kawasan kau. Oh, dah terlambat. Hey, stalker, stalker, stalker kat kau, stalker kat kau. Tak ready lah. Aku sudah sarang dekat kawasan ni. Okay, ngam. Sekejap, sekejap, sekejap. Tuh, beli je ni ya, jom kau. Okay, ngam. Kau pergi ambil, kau pergi ambil, aku defend. Crap. Okay, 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 okay. I'm good, I'm good, I'm good. Stalker, stalker, dua ekor, stalker, dua ekor. Dropping a pin, west, far. Dua ekor kat tempat aku. Aduh, semua siap tu. Okay. Boleh, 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 boleh. Ni, ada seekor Titan belah kiri kita. Red cannon, kau boleh red cannon lah. Mata. Nice, better. Publish, stalker kat aku. Titan belakang. Aku beling ray kanan. Nice, settle, not yet. Oh dia. Dah mati. Rail cannon dah kena off. Fuck, 500 kilo belakang. Rail cannon dah kena ni dah. Rebat, Allah, kita... Aku tak apalah, aku panggil kau kat sini. Banyak aku jatuh. Rebat. Stalker, stalker. Jauh. Okay, low aku dah habis. I'm screwed. Ada resupply, resupply, resupply. Ini resupply tak tak. Tak apa nak rover, aku boleh bagi satu. Rover. Bro, take the rover if you want it. Oh, tak jadi lah, tak jadi, tak jadi, tak jadi. Alright, aku keluar ke ni. Resupply boleh dah? Belum lagi, 50 second. Tagging location, cancel that. East. We've got equipment. Box east. Aku nak pergi supply. Aku nyawa tinggal lagi 2. Kau kat mana aku tolong topak? Sample collected. Kami, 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 kami. Rare sample acquired. Jom. Enemy elite. Calling down to support. Titan, Titan, Titan. Jangan mobil, jangan mobil, cepat, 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 cepat. Fuck, tak lupa, cepat, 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 boleh, boleh, boleh. Dah, dapat.
Liberty! The League! Requesting air support! Dengar ni, bos. Allahu Akbar. Aku lari lho. Pak kat mana? Last game. Okay, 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 boleh. Kan, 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 kan. Kau dah hidup dah, bro. Do you call Titan gak tu? Okay, satu down. Lagi satu. Nice. No, no, no. Dah. Reloading. Aku kat sini, aku kat sini. Kenapa tu reboot? Okay, okay, jom, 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 jom. Nampak, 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 nampak. Saja, saja, saja. Bagaimana tak boleh pergi. Okay, nice. Apa? Dah, dah, aku dah ambil lah. Tempo aku, tempo tu aku nak ambil. Aku benci lah dia je. Resupply 1 minit setengah. Saja. Dah, aku dah balik dengan kanan, dengan kanan. Ah, crap. Reloading. Wait, tak apa, okay. Tua, tak apa, tak apa, tak apa. Sikit apa ni. Ada 500. Nice, baru cakap. Bug tunnel breach. Yeah, die, motherfucker. Rare sample collected. Hello, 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 hello. Okay, dapat dulu. Nice, nice. Titan kat dia ada side, right? Okay. Saja kat aku. Saja kat bawah kita tau. Saja, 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 saja. Jumpa siapa, jumpa siapa. Ada dua ikut jaga, lagi tengok belakang kita. Bye. I'm out. Ah, fuck, mati. 9 komen tak cinta 4 dah kat tu. Link dekat bye. Thank you.
Mana dia? Alah, jauh sangat. Okay. Sample aku dah ambil lah. Dapat. Liberty save me! Zal, sample aku tadi korang ambil lah. 500 lagi. Dia supply lagi 2 minit. Ada orang bawa baling. Dropping a pin. North. 50 meters. Tak jatuh dekat aku. Boleh. No problem. Bug high spotted. Bear to exterminate. Calling in orbital strike. Baling regen kan. Tak settle. Ni sampel dan. Calling down a support weapon. Heavy. Kau komen kau tinggal kan? Aku 9 komen tu. Aku punya. Nice. Dropping a pin, southwest, 200 meters. Sending in an eagle. Okay, done. Charger done. Bye, Titan. Sending in an eagle. Unleashing democracy. Done, bye, Blanco, done. Mati. Bye, mati. Mat. I'm out! 24 second. Ah, fuck, mati. Recall balik aku, Kat battle ni, Okay, tak apa. Tak jauh, boleh lah. Aku lalu tu kan dia. Apa ni kita egg dah settle last kan? Dah lah aku dah ambil. Southwest, 100 meters. Tagging location, never mind. South. Hello. Heavy, south, close. Bug high. Mana heavy kau? Sample collected. Rare sample collected. Okay, enggak. Aku ni, rare kanan.
Oh, mana heavy dia? Ini kat sini ada dua rare, ada satu rare. Heavy tadi mana? Tu tadi ada type ni. Ah, tak apalah. Sebab aku dah on ni dah. Okey. Ah, tanda. Aku nak balik aku punya ni. Aku dah on dragon dah. Mana? Tak payahlah sebab dia tak gerak pun, tak payah tembak ke pun. Mati lah tak payah. Good. Mana lah Titan tengah buat? Aku tengah pegang Ray Cannon ni. Kenapa aku nak cancel Ray Cannon lah kalau aku tengah pegang? Budak eh? Nope. Okay, tak ada cancel lah. Eh, sample dapat banyak. Nice, padu. Okay. Enemy patrol, southeast. Reload. Don't engage the patrol. C4. Go around them. Two minutes, sebelum tamat. Minus 10 minutes. Calling down a support weapon. Sending down a support weapon. Mission at 10 minutes remaining. Bugs. Bugs. Bug tunnel breach. Requesting air support. What are the low? Sending in an eagle. Heavy. Ngam. Mana heavy? Okay. Ngam. Whoa. Fire in the hole. Oh, no, wait. Got a sample. Reloading. Dapat, semua hotel. Telur kat belakang kita, okay? Yeah, telur kat belakang kita. Aku balik 5 tu. Heavy, 500. Requesting air support. Sending in an eagle. Nice. Heavy kat mana? Kami tak apa. Ray cannon ongoing. Okay. Mampus. Heavy jatuh lah. Tengok. Sample semua dah settle lah. Ada berapa sample? Dia ada keluar indicator, right? Ada lagi 5 tak dapat. Bugbeach. Pandre eh? Tagging map. Stop. 200 meters. Boleh. Let's go. Let's track the corner. Calling down a support weapon. Oh, no extraction.
Tagging canceled that. Okay. Okay. Nampak, nampak, nampak. Let's go, let's go. Extraction. Mana tu? Mana? Apa? Okay, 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 okay. Kau terus sana. Kau kat sana lelang kat tempat extraction, panggil dia supply terus. Throwing supply beacon. Bunyi tu saja tu. Requesting sentry. Sending in an eagle. Okay, and then 45 seconds. Air support. Whoa, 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 apa tu? Dia mata ya? Requesting advanced referee. Fuck. Fuck, dia mana? Mati ya? Titan, tanya. Mana Titan? Oh, charger. Charger, charger mati ya, mati ya, mati ya, tak apa. Mau habis. Gajah, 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 gajah. Boleh, boleh, boleh. Dua rekanan. Tunggu pula habis. Okay, come, prepare. Good job, guys, good job. Okay, jom masuk. Yeah. Ready to depart. Shuttle launch in 20 seconds. Damn. Extraction complete. Falcon 1 beginning ascent. Jom tengok dapat hasil apa. Today you've carved another in a long climb. Ah, ni baru buat mission, betul tak? Seorang kutip, tiga buat mission. Hmm. Jumpa stalker. Eh, tadi kita jumpa stalker. Jumpa banyak. Cuma aku guna yang breaker aku ni. Tekor stalker, aku unload semua satu klik. Mati. Ibu-ibu siap. Hmm. Pun jarang tu nak buat suicide full ni. Oh, 3321 ambil kau. Takde, takde super sample. Super sample aku rasa dekat suicide. Eh, bukan suicide. Dekat mana lah? Eh, suicide sepatutnya ada super sample lah tau. Hmm. Yang aku baca kat YouTube, aku tengok YouTube lah, dia kata kalau nak cari super sample, cari batu yang bentuk dia macam kotel. Dia macam batu, lepas tu dia ada macam bentuk leher sikit. Faham tak? Kepala yeah. Pasu leher. Ah, dia panggil apa? Dia panggil batu kotel lah kan. Tapi akan jumpa super sample kawasan tu. Oh, kat sekeliling kan? Ah, kat sekeliling dia. Oh, padu. Ui.